Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Selamat malam. Okey, berjumpa lagi kita untuk malam ini. Bersama saya untuk malam ini. Hai, assalamualaikum semua. Selamat malam. So untuk malam ni you all live lagi bersama saya. Okey. So mana masuk boleh tolong type di ruangan komen tak? Clear tak saya punya live untuk malam ini? Clear tak saya punya live untuk malam ini? Tolong type so, okay? Clear tak? Okay? Macam kalau saya live macam biasalah saya nak share tips kudapan. Thank you. Okay, macam biasalah saya nak share tips kudapan seisi keluarga yang boleh dimakan, yang sesuai dimakan pada bila-bila masa sahaja. Sebelum tu, type dulu di ruangan komen, clear tak saya punya live? Cuba bagi tahu, you all dari mana? You all semua dari mana? You all semua dari mana? Oh, yalah. Clear dari Sungai Petani. Thank you. Okay. Ni antara kudapan seisi keluarga yang sesuai dimakan bila-bila masa sahaja. Okay. Crunchies Almond by Norris adalah cookies premium yang dihasilkan khas untuk you all semua. Okay. Crunchies Almond ni kita ada 3 perisa. Kita ada perisa vanilla, coklat dan red velvet. Yang saya pakai saat ini perisa red velvet. Yang ni perisa vanilla. Memang sangat rangup. Rangup sebab kita simpan dia dalam bekas yang kedap udara. Bekas yang kedap udara bukan kita pakai bubuh ya, dok lah. Bekas ni memang sangat kedap udara. Sedap, memang rangup dok. Okay pula. Kabel dengar. Dia makan gulanya sampai tak boleh berhenti. Tante Emin. Best. Saya Kelantan. Hai. Kak Salma Zuki Kelantan kat mana tu? Okay. Okey, ni salah satu kudapan seisi keluarga sesuai dimakan bila-bila masa sahaja. Cookies Almond by Norris. Crunchies Almond by Norris Cookies Premium. Okey. Untuk Crunchies Almond ni kita ada 3 perisa. Perisa vanilla, coklat dan red velvet. Red velvet dan vanilla antara the best seller.
Okay, antara the best seller. Cookies ni juga sesuai dimakan untuk semua kategori. Tak kisah kanak-kanak, dewasa, warga emas yang ada yang berpenyakit pun boleh makan. Yang ada kecil manis, yang ada darah tinggi boleh makan. Tapi you all jangan ambil dengan kuantiti yang banyak lah. Berpada-pada. Boleh makan tak ada masalah. Tapi berpada-pada lah. Berpada-pada. Macam kalau macam mentah kesedak mentah kesedak tak boleh. Memang benda ni kalau bila kita ambil dia macam ketagih. Tak boleh berhenti. Tapi kita kata ukur baju di badan sendiri. Gitu. So kalau rasa telio sangat, makan je. Sebab benda ni dia tak manis. Tak manis, dan crunchies almond ni tak manis. Sebab tu saya kata sesuai untuk siapa-siapa je. Sesuai untuk siapa-siapa je. Okay. So, crunchies almond ni memang boleh makan bila-bila masa. Masa kita untuk minum petang, pagi, masa tengah tengok TV. Tengah tengok TV, tengah santai-santai. Boleh je. Boleh je ambil. Boleh je makan crunchies almond ni. Orang kata biskut ni waktu raya je ada. Tak semestinya. Tak semestinya. Sebab ni makanan. Bila melibatkan makanan, tak semestinya tunggu hari perayaan, tunggu event ke apa baru boleh makan. Dok deh, dok. Makanan ni bila-bila masa je you all boleh makan. Boleh je. Sebab tak semestinya apa orang panggil? Tak semestinya ada gapo-gapo baru boleh ambil makan ni dok deh. So sebab tu crunchies almond by Norris ni hari-hari ada permintaan. Hari-hari banyak permintaan. Sebab tu kita kita keluarkan post. Kita post out setiap 3 kali seminggu. Hari Ahad, hari Khamis. Hari Ahad, Selasa dan Khamis. Tiga kali seminggu ni memang kita akan post out. Tiap-tiap hari. Dan Alhamdulillah hari ni tiap-tiap hari memang permintaan yang luar biasa untuk crunchies almond. Ramai orang cari. Dan ada juga orang kata crunchies almond ni pun dah viral. Dah viral. Klater, Kota Baru. Kedai Norris ni mana? Oh, Kota Baru je, dekat je. Kita dekat Wakaf Cik Yeh. Area Kota Baru juga Wakaf Cik Yeh. Dekat je. Kalau Kota Baru tu gak. Assalamualaikum, selamat malam Mek Ai. Waalaikumsalam, selamat malam Kak Abby. Kak Abby sama masuk. Thank you. Postage guna COD boleh tak? Kalau untuk COD boleh, tapi you all boleh dapatkan dekat Shopee. Shopee boleh buat COD. Kalau dengan HQ minta maaf, kita tak buat untuk COD. Tapi kalau you all nak kita bantu you all guna perkhidmatan COD tu melalui Shopee, boleh je. Kita boleh tolong. Kita boleh tolong buat order dekat, kita boleh tolong buat kita yang buat order dekat Shopee. Bila barang sampai dekat bila barang sampai dekat you all, baru you all bayar. Boleh, kita boleh tolong. Kita boleh tolong buat. Klik sahaja link di bawah untuk kita bantu you all dapatkan cookies premium crunchies almond by Norris. Boleh. Deh, COD kita boleh buat dekat Shopee. Nak suruh kita buat pun boleh, tak ada masalah. Kita akan bantu. Okay. So yang mana nak dapatkan crunchies almond by Norris serendah RM15 sahaja untuk yang mini ataupun trial pack. Kita ada yang mini trial pack ni, ada dalam dia 20 pieces dan satu perisa dalam satu bekas. Satu perisa sahaja dalam satu bekas. Ni tester je, kita nak tunjuk ke you all semua. Sebab tu kita mix vanilla dan coklat ni. Vanilla dan coklat. Sebenarnya dalam satu bekas yang trial pack ni hanya satu perisa sahaja dalam satu bekas. Tak ada mix deh. Tak ada mix. So
Kalau you all nak yang mini crunchies almond ni, sekarang ni kita ada buat discount sebanyak 8%. Discount sebanyak 8%. Untuk yang trial pack ni hanya RM13.50 sahaja. Ha, discount 8% ni untuk semua item, untuk semua item. So sekarang ni siapa yang grab sekarang ni harga serendah RM13.50 sahaja. Ha, boleh post ke? Okey, untuk postage kita boleh post ke seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Ha, kita dah post ke seluruh Semenanjung termasuk Sabah dan Sarawak. Okey, kita dah post semua. Alhamdulillah, benda ni kata boleh pergi jauh. Ha, boleh pergi jauh. Sebab kita sebelum kita post ni kita akan bubblekan dia bagi tebal. Dan dalam bubble tu tak rasa pun ada bekas dalai. Sebab apa? Sebab kita nak suruh sampai ke tangan you all dalam keadaan yang selamat. Okay, so yang mana nak dapatkan boleh sahaja klik link di bawah. Kalau yang mana nak dapatkan dekat Shopee pun boleh. Masuk dekat Shopee, type Norris dan you all boleh pilih yang mana you all nak dekat situ. Okay, klik sahaja link di bawah tu untuk kita bantu you all dapatkan Crunchies Almond by Norris. Kalau yang Giant, kita ada Giant ni dua jenis. Ya, Giant 50 pieces dan Giant 80 pieces. Giant 50 pieces hanya RM30 sahaja. Kalau you all grab 3 bekas, automatic dapat dengan harga dropship sebanyak 10%. Dan tambah lagi 8% jadi 18% free satu mini yang bernilai RM15. Okay, you all dapat less lagi 18% dan dapat lagi free satu mini. Berbaloi kodok. Berbaloi kodok. Kalau saya lah memang sangat-sangat berbaloi. Ha. So, sekarang ni ramai majority yang grab 3 bekas teguh. Mula-mula dia nak 3-in-1. Dia nak yang 3-in-1. Lepas tu dia pun kata, tak apalah saya ambil 3 bekas terulah, lagi jimat dan lagi berbaloi. Yes, lagi jimat dan lagi berbaloi 3 bekas. 3 bekas kalau sekarang ni, kalau Giant 50 pieces ni RM27. Kalau you all grab 3 bekas hanya RM73 sahaja. Hanya RM73 sahaja dan dapat lagi free satu crunchies, satu yang mini ni. Satu yang mini bernilai RM15. Kalau you all beli ataupun you all grab, RM15 deh. RM15. Okay. So, kita ada juga yang 3 perisa terus dalam satu bekas. Yang Giant 80 pieces. Sorry. Inilah Giant 80 pieces. Sorry, jatuh. Okay, ni yang Giant 80 pieces. Hanya RM46 sahaja. Harga asal RM50. Tapi sekarang ni kita ada diskaun sebanyak 8%. Jadi harga dia hanya RM46 sahaja. You all boleh jimat RM4 weh. Ha. Untung dan berbaloi ambil yang ni sebab apa? Sebab yang ni kita dah standardiskan 3 perisa terus dalam satu bekas. So kalau you all grab yang ni, you all akan dapat rasa 3 bekas tu, 3 bekas tu pulak dah. Dia you all akan dapat rasa 3 perisa lalu. Ha, perisa red velvet rasa macam mana, perisa vanilla rasa macam mana, perisa coklat rasa macam mana. Ha, gitu, okay. So yang mana nak dapatkan, yang mana nak try, yang mana nak rasa, klik sahaja link di bawah untuk kita bantu you all dapatkan Crunchies Almond by Norris. Ha, gerak sekarang untuk dapat penjimatan sehingga RM17. Ha, apa RM17? Sebab kalau you all grab 3 bekas Giant ni, you all akan dapat less lagi sebanyak 18%. Ha, harga asal RM90. Tapi sekarang ni, harga selepas less 18% hanya RM73 sahaja, dapat free satu mini yang bernilai RM15. Grab yang ini RM15. Ha, tapi kalau you all dapatkan 3, kita nak bagi free sahaja.
Okay, klik sahaja link di bawah untuk dapatkan Crunchies Almond by Norris. Kudapan ni memang sangat sesuai untuk semua kategori sebab kudapan ini penuh dengan bijirin dan kekacang yang merangupkan dan yang paling penting sekali tiada bahan pengawet ataupun bahan terlarang. Tak ada bahan, kita tak ada letak bahan-bahan yang menjejaskan kesihatan. Bahan-bahan yang menjejaskan kesihatan. Okey, ramai juga orang tanya saya, Crunchies Almond ni tak ada PJJ kok. Minta maaf, untuk Crunchies Almond, kita tak ada PJJ. Kita tak keluarkan PJJ untuk Crunchies Almond. Tetapi, dia ada tetapi. Tetapi, kalau you all grab Crunchies Almond ni, kita bagi free sekali dengan resepi. Resepi kita letak dah dekat atas box ni. Yang kecil mahupun yang besar. Yang kecil mahupun yang besar. Ni resepi. Resepi dah. Bukan ingredient. Memang ingredient. Tapi kita letak sekali dengan kali dengan sukate dia. So, memang resepi. Memang resepi sebutir-sebutir. Resepi yang ada dalam ni memang sebiji-sebiji kita buat lah. Ramai sangat hok tanya. Crunchies Almond tak ada PJJ kok. Crunchies Almond ni tak ada PJJ kok. You all grab. Tak kena masuk PJJ. You all grab jah. Crunchies Almond ni akan dapat sekali dengan resepi. Lagi untung dan lagi jimat. Grab serendah RM15, you akan dapat supo juga sekali dengan resepi. Resepi. Kita bagi resepi untuk cara-cara buat ko, cara macam mana nak buat, you all just scroll page dan follow sahaja Life Norris. Ikut je gapo step Hot Norris buat. Ikut hot tu je. So memang sangat memang sangat berbaloi. Kalau orang lain ni tak ada letak resepi dekat atas box ni. Tak ada orang letak. Sekadar letak ingredient gitu ya. Tapi ni kita letak sebutir-sebutir resepi. Gapo kita guna. Okay. So you all spend RM15 dapat free sekali dengan resepi. Tak kena join PJJ. Okay. So yang mana nak dapatkan, yang mana nak rasa, nak try Crunchies Almond by Norris, klik sahaja link di bawah tu untuk kita bantu you all dapatkan Crunchies Almond by Norris. Yang mana nak dapatkan dekat Shopee, boleh juga masuk Shopee, search Norris ataupun Crunchies Almond. Dia akan keluar banyaklah option. So you all pilih, you all nak yang mana. Nak yang mini vanilla, mini coklat, mini red velvet. Okay, yang tik je. Pilih je nak hok mana. Yang mini ni, dalam satu bekas kita hanya ada satu resepi. Satu perisa sahaja. Perisa vanilla, coklat dan red velvet. Kalau jaya 50 pieces, kita ada dua perisa. Kita ada mix vanilla coklat dan vanilla red velvet. Nak satu-satu perisa sahaja dalam satu bekas pun boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Yang giant 50 pieces ni hanya RM27 sahaja. Kalau you all grab 3 bekas, hanya RM73 sahaja, free satu mini yang bernilai RM15. Okay. Kalau yang giant 80 pieces, kita dah memang standardiskan 3 perisa terus dalam satu bekas, vanilla, red velvet dan coklat. Vanilla, red velvet dan coklat. So, kalau grab yang ini lagi jimat lah, berbaloi lah sangat sebab dalam satu bekas ni pun you all boleh rasa tiga-tiga perisa teru. Gitu. Okay. So yang mana nak dapatkan, klik sahaja link di bawah. Kalau yang giant 80 pieces ni, hanya RM46 sahaja. You all jimat RM4. Harga asal RM50. Tapi sekarang ni harga selepas less 8% hanya 47 kejut.
46. RM46 saja. Kacau tu. Ha, ni pun saya sekelak dah. Kalau buat balik eh. Kau rumah saya. Buat balik kau rumah saya. Metal sebekah. Sungguh saya. Serius. Sebab adik-adik saya memang suka. Macam adik-adik saya. Bukan penggemar biskut. Tapi kalau buat balik hok ni metal ya habis. Metal ya. Tok manis ke? Memang tok manis. Tok manis serius saya, tok manis langsung. Sebab tu saya kata semua orang boleh makan. Semua orang boleh makan. Tok manis. Kalau boleh saya habis bekam. Sikit dah tinggal. Tengok separuh dia tinggal. Oh my god. Separuh dia tinggal. Rangup dia sangat rangup. Rangup sebab atas dia ni kita letak breadcrumb dengan almond ni. Lepas tu tak parit pula dengan coklat putih. Gagal. Okay. Sedap. Boleh. Dia ambil stogger ni. Mesti tak boleh berhenti makan. Wajib lah. Try tak cahaya. Berapa RM hari bekas tu? Okay. Harga serendah. Untuk sekarang ni harga serendah RM13.50 sahaja untuk yang mini. Ataupun trial pack. Ada 20 pieces dalam satu bekas dan you all boleh pilih nak perasa vanilla, coklat ataupun red velvet. Tak berani lagi kan? Tak berani lagi nak ambil yang mana. Maksudnya tak berani lagi nak ambil yang besar. Tak berani lagi nak ambil yang besar. Takut tak sedap ke. Takut tak menyebabkan cuci rasa ke. Sebab tu kita hasilkan yang mini pack. Ataupun trial pack untuk newbie. Untuk yang baru-baru nak try. Untuk yang baru-baru nak try. Boleh ambil yang trial pack ni. Hanya RM13.50 sahaja. You all pilih nak perisa vanilla, coklat, red velvet. Kebanyakan, majority regular customer kita mula-mula memang dia ambil yang mini. Selepas tu, selepas dia ambil hot mini tu, kalau dia repeat order, dia tak ambil dah hot mini. Tak pandang dah hot mini. Dia terus grab yang besar. Tiga bekah. Tiga bekah. Dia terus grab hot besar lalu. Sebab hot besar lagi untung. Lagi untung dan berbaloi. Lagi untung dan berbaloi. Kuantiti pun beza dah. Kuantiti. Mestilah hot besar lagi banyak kan. So, memang sangat sesuai dan berbaloi. Giant 50 pieces hanya RM27 sahaja. Kalau grab 3 bekas hanya RM73 sahaja. Free 1 mini yang bernilai RM15. Giant 80 pieces hanya RM46 sahaja. Jimat RM4. Giant 80 pieces kita dah memang standardiskan 3 perisa terus dalam 1 bekas. Kita memang standardiskan 3 perisa terus dalam 1 bekas. So, jimat sangatlah. You all boleh rasa tiga-tiga perisa lalu. Perisa red velvet rasa macam mana. Perisa vanilla rasa macam mana. Perisa coklat rasa macam mana. So, yang mana nak dapatkan Crunchies Almond by Norris, klik sahaja link di bawah. Kita bantu you all
kita bantu you dapatkan Crunchies Almond by Norris. Ha, Crunchies Almond ni jangan pusing. Kita tak ada letak bahan-bahan yang terlarang ataupun pengawet untuk menjejaskan kesihatan. Tak ada deh. Tak ada. Kita letak bahan-bahan yang sihat belaka. Bijirin dan kekacang yang premium, okey, yang premium. Yang premium untuk merangupkan dan menyedapkan lagi. Rasa dia memang sangat lazat. Gitulah. Siapa hok teradah, dia boleh hoyaklah. Siapa hok teradah, dia tahulah. Siapa yang dah try memang akan repeat. Gitu saja. Gitu je saya boleh hoyak. Yang mana dah try memang akan repeat. Memang akan repeat. Sebab apa saya hoyak gitu? Sebab kita ni majoriti memang semua regular customer. Gitu. Kalau nak pergi beli kedai sendiri boleh kau untuk gym apa? Boleh, boleh. Akak klik sahaja link kat bawah tu. Akak bagi tahu nak pick up Ha. So team akan alert lah. Gitu. Okay. Untuk waktu pick up ataupun waktu take away, hari Ahad hingga Khamis jam 9 pagi hingga 6 petang sahaja. Kalau macam hari Jumaat 1 tu kita COD. Kita boleh COD deh. Hari Jumaat 1 tu kita COD. Untuk pick up hari Ahad hingga Khamis 9 pagi hingga 6 petang. COD Jumaat 1 pun boleh, tak ada masalah. Tapi kebanyakan kita ke buat COD hari Jumaat 1 lah. Kalau hari biasa ni tak ada. Okay. So yang mana nak dapatkan, klik sahaja link di bawah. Nak kita COD, nak kita bantu, nak suruh kita bantu you all yang mana nak buat COD. Maksudnya, bagi siapa baru bayar pun boleh kita buat dekat Shopee. Kalau dekat HQ ni tak ada. Tapi kita boleh bantu you all buat dekat Shopee. Okay? So klik sahaja link di bawah untuk kita bantu you all dapatkan Crunchies Almond by Nori. Bagi tahu je nak hok mana, kita pergi. Kita kata, puan kata deh, kita pergi. Kita buat post ke seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. InsyaAllah benda ni akan sampai ke tangan you all dalam keadaan yang selamat dan berpuas hati. Gitu, okay. Klik sahaja link di bawah untuk kita bantu you all dapatkan Crunchies Almond by Norris. Kita nak suruh rasa belako. Okay. So saya rasa setakat tu sajalah kita untuk malam ni. Thank you yang mana join live, yang mana share, yang mana komen, yang mana like. Thank you so much. Yang mana dah grab esok, yang mana dah grab hari ni, besok kita post out. Besok Khamis kita post out untuk yang mana dah grab hari ini. Okay. So, thank you so much yang mana join, yang mana like, comment and share live ni. Thank you. Okay. So, nak dapatkan Crunchies Almond, nak rasa, nak try, nak nak try Crunchies Almond by Norris Cookies Premium, boleh sahaja klik link di bawah ataupun boleh grab dekat Shopee. Sekarang ni discount sebanyak 8%. Kalau rugi atau grab, rugi. Okay. So saya rasa setakat tu sajalah kita untuk malam ni. Bye bye. Assalamualaikum.